daripada Singapura. Semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati dan mengangkat darjat pengarang dan penterjemah Habib Abdullah bin Alwi dan juga Habib Ahmad bin Sumaid. Semoga Allah Subhanahu wa taala ganjarkan mereka dengan ganjaran yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala atas khidmat yang mereka berikan untuk menyampaikan dan menyebarkan agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dan kita hadiahkan Fatihah kepada mereka Habib Abdullah bin Alwi dan juga Al Habib Ahmad Moga-moga kita mendapat keberkatan daripada mereka dan keberkatan daripada ilmu mereka Al-Fatihah A'udhu billahi minasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Ar-Rahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin seperti yang kita tahu karangan Habib Abdullah bin Alwi Al Haddad semuanya istimewa kerana apa kerana Al Habib Abdullah bin Alwi Al Haddad satu orang yang diambil penglihatan Imam Abdullah bin Alul Haddad diambil penglihatan matanya, penglihatan zahirnya akan tetapi Allah Subhanahu wa taala zat yang maha pemurah setiap kali diambil sesuatu daripada hamba-Nya maka akan digantikan dengan sesuatu yang lebih berharga. Setiap kali Allah Subhanahu wa taala mengambil sesuatu daripada hamba-Nya, subhanallah, ismin karam. Allah Subhanahu wa taala yang beri dulu, Allah yang memulakan pemberian, Kemudian kalau Allah ambil satu-satu daripada pemberian ini Maka dia akan digantikan dengan pemberian yang lebih besar La ilaha illallah Jadi digantikan Penglihatan Al-Imam Abdullah bin Abdul Haddad Penglihatan matanya itu diganti dengan penglihatan hati Sehingga Berapa banyak daripada karangan-karangan Al-Imam Abdullah bin Abdul Haddad Yang dikarang Dan diberkati karangan tersebut sehingga diterjemahkan dalam pelbagai bahasa dan dibaca kurun dari satu kurun ke satu kurun sampai yang sekarang Imam Abdul Abdul Hadi meninggalkan kita kurang lebih 300 tahun akan tetapi sampai sekarang kita masih membaca daripada ratibnya kita masih membaca daripada uh, karangan-karangannya kita masih membaca daripada diwan syairnya menunjukkan keberkatan dan kabul penerimaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Kemudian keistimewaan yang seterusnya tentang kitab ni adalah ianya merupakan satu wasiat yang ditulis oleh Imam Abdullah bin Abdul Haddad kepada seorang kawannya. Yang ini satu orang kawan datang minta wasiat kepada kawan yang lain maka ditulis yang minta nasihat ni pula seorang habib seorang arif billah seorang kutub al habib ahmad bin hashim al habshi datang berjumpa dengan Habib Abdullah bin al Haddad juga seorang kutub. Seorang kutub minta nasihat, minta wasiat daripada seorang kutub. Maka tertulislah kitab ini sebagai satu manual book untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kalau nak ikutkan kalau nak ikutkan seorang seorang arif billah, seorang yang kenal kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak memerlukan daripada nasihat seperti ini. Akan tetapi subhanallah nak menunjukkan betapa-betapa tingginya kita Seseorang itu walaupun telah dinaikkan darjahnya Walaupun ilmunya telah banyak Walaupun dia telah mempunyai ramai follower Walaupun dia dah mempunyai madrasah Walaupun dia dah mempunyai majlis taklim Walaupun dia dah mempunyai uh, majlis dan sebagainya Akan tetapi tidak menyebabkan dia terhenti daripada menambahkan ilmu Tidak menyebabkan dia tidak Uh, merasakan dia tidak memerlukan daripada nasihat orang lain Tidak merasakan Dia tidak memerlukan daripada wasiat orang lain Dan ini yang ditunjukkan oleh salaf kita Orang-orang salih yang datang sebelum kita Sehingga uh, Kita juga mendapat manfaat Daripada apa yang dikarang oleh Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad nah. Dan Ilmu ini sentiasa berguna Cumanya orang yang menuntut ilmu itu setiap ilmu itu berguna apatah lagi ilmu-ilmu yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala akan tetapi perbezaannya kepada orang yang menuntut ilmu tersebut semakin luas niat dia menuntut ilmu semakin bersih hati dia dalam menuntut ilmu agama maka di situ datang keberkatan di situ datang uh, rahsia ataupun cahaya daripada ilmu. Sebagai contoh satu orang Nak pergi beli beras kat kedai A bawa satu mangkuk B bawa satu periuk Barang yang dibelikan itu sama Akan tetapi disebabkan bekas yang dibawa itu berbeza Maka mengikut kadar kesediaan Begitu juga hati manusia Kita mempelajari ilmu agama ni Ianya merupakan satu cahaya Ia merupakan satu pemberian daripada Allah Subhanahu SWT Ilmu itu sama akan tetapi keberkatan yang diberikan Ke atas ilmu tersebut sesuai mengikut adat Sesuai mengikut niat yang kita hadirkan sewaktu kita menuntut ilmu Wahakala Nah Maka kita mulakan uh, Dengan buku surat yang pertama Bismillahirrahmanirrahim Segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala yang isa lagi kaya Maha pemurah dan banyak memberi Rezekinya berlimpah ruah Maha pembalas dan lagi banyak berbudi Dialah yang mengutuskan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Penutup para Nabi dengan perutusan daripadanya kepada sekalian manusia dan jin. Dia menurunkan ke atasnya pula kitab Al-Furqan Kitab yang terkandung di dalamnya segala petunjuk buat manusia dengan bermacam-macam keterangan yang merupakan pimpinan dan pembeza. Dan disyariatkan bagi umatnya apa yang pernah diwasiatkan dengannya kepada Nabi Nuh, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, Musa dan Isa pun sama. Dan diutamakan agama ini di atas segenap agama-agama yang lama dijadikan dia sebagai semulia-mulia makhluk dalam cintaan begitu pula dengan umat sebaik-baik umat yang pernah dilahirkan. Mereka beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan hari penghabisan. Menyuruh berbuat segala kebaikan, mencegah dari segala kemungkaran. Mereka di atas takwa saling bantu, berbantu bantuan. Mereka terhadap dosa dan permusuhan sangat jauh tidak berkeinginan. Mereka terhadap salat sangat senang membangunkan dan terhadap zakat tidak pernah ketinggalan. Mereka saling pesan berpesan di atas kesabaran dan pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala mereka terjun ke medan. Mereka tidak pernah takut maki orang dan celaan yang kerap dilakukan oleh ahli sesat dan kehinaan kerana tiada siapa yang menahan dari jalan Allah Subhanahu Wa Taala atau yang mencela dari membangunkan kewajipan hak Allah kecuali siapa yang ditimpa kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala yang kesudahannya akan tertarik kepada perpe perpecah belahan dan kerugian. Tersungkur dalam kehinaan dan kehancuran, begitu pula tiada siapa yang mempertaruhkan diri untuk menasihati hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala dan mengajak menyeru ke jalan Allah Subhanahu wa taala melainkan telah terdahulu buatnya kebajikan dari Allah Subhanahu wa taala berupa kebahagiaan dan keamanan dengan memperoleh kemenangan dan keridaan Imam Abdullah bin Abi Al-Haddad memulakan kitabnya dengan basmalah dengan bismillahirrahmanirrahim uh, mengikuti apa yang dimulakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam al-Quran. Ini Allah Subhanahu wa taala mulakan al-Quran dengan surah bis surah Fatihah dan Fatihah dimulakan dengan bismillahirrahmanirrahim sebagai ta'liman, ta sebagai pengajaran buat hamba-hambanya agar dimulakan segala sesuatu dengan Bismillahirrahmanirrahim Mengambil keberkatan Mulakan setiap sesuatu dengan Bismillah Untuk mendapatkan keberkatan Dan untuk mengelakkan kita Agar daripada tertipu Ia ini kita melakukan sesuatu perkara itu Dengan izin Allah Dan dengan kudratnya Allah Subhanahu SWT Terkadang manusia tertipu Apabila tidak memulakan sesuatu dengan nama Allah Subhanahu SWT Maka dia tertipu Diingatkan dia yang berkuasa untuk melakukan yang mampu melakukan sesuatu perkara tapi pada hakikatnya ini merupakan keizinan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kullu amrin bi badin lam yubda' fihi bi bismillahir rahmanir rahim fa huwa afta. Setiap perkara yang diambil berat dalam syarak kalau tidak dimulakan dengan bismillah maka perkara itu tidak akan sempurna keberkatannya. Walaupun sempurna yakni sesuatu perkara itu sempurna dilakukan secara zahir akan tetapi keberkatannya itu kurang-kurang ha, maka perlu untuk kita mulakan setiap perkara dengan bismillahirrahmanirrahim kemudian Imam Abdullah bin Al-Haddad mengatakan segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala memuji Allah Subhanahu wa taala itu juga dalam Al-Quran Allah setelah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin Secara khusus Imam Abdullah bin Alul Haddad memuji kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat ilmu yang diberikan. Terkadang kita memuji kepada Allah Subhanahu wa taala ataupun pujian yang dimulakan dalam permulaan kitab mengikut konten di dalam kitab. Maksudnya kalau kitab tu menyebut tentang fikah maka pujian terhadap fikah uh, ataupun pujian kepada Allah Subhanahu wa taala yang memberi ilmu fikah maka apa yang terdapat di dalamnya maka Imam Abdullah bin Abdul Haddad memuji kepada Allah Subhanahu wa taala atas ilmu yang telah diberikan khususnya yang diletakkan di dalam kitab ini Dialah yang mengutuskan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam penutup para nabi dengan keputusan daripadanya kepada sekalian manusia dan jin Dia menurunkan ke atasnya pula Al-Furqan menyebutkan tentang nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita, kepada kita, memutuskan kepada kita Nabi Muhammad dan juga Al-Quranul Karim. Yang terkandung di dalamnya segala petunjuk buat manusia dengan bermacam-macam keterangan yang merupakan pemimpin dan pembeza. Disyariatkan bagi umatnya dengan Nabi Nuh, Ibrahim, Musa dan Isa. Dijadikan dia semulia-mulia makhluk dalam ciptaan begitu pula dengan umatnya sebaik-baik umat. Imam Busiri menyebutkan busyra lana ma syara'a inna min al-inayati ruknan ghayra munhadim lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umam Allah Subhanahu wa ta'ala telah berikan kita berita gembira dengan menjadikan Nabi kita ini sebaik-baik nabi dan disebabkan nabi menjadi sebaik-baik nabi Nabi Muhammad Maka secara automatik kita menjadi sebaik baik, umat Tak perlu nak buat apa-apa Tak perlu nak minta apa-apa Tak perlu nak bayar apa-apa Tak perlu nak request apa-apa Tak perlu nak submit apa-apa Kita terus jadi sebaik baik umat Kerana kita dipilih oleh Allah Subhanahu SWT Untuk menjadi umat Nabi Muhammad SAW Naam Tapi apa kriteria sebaik baik umat? Apa sifat, apa kualiti sebaik baik umat? Mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan hari penghabisan. Mereka menyuruh berbuat segala kebaikan, mencegah dari segala kemungkaran. Uh, dalam Al-Quran Allah menyebutkan kuntum khaira ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu dikeluarkan sebaik-baik umat. Kamu diutuskan untuk menjadi sebaik-baik umat yang dikeluarkan kepada manusia. Dia punya tugas dia apa? Mengajak kepada kebaikan, mencegah daripada kemungkaran Maka nak jadi Nak dapat kriteria sebaik umat itu Walaupun kita dah dipilih Tapi nak melayakkan diri kita Untuk dapat kriteria itu Perlu ada tugas Tanpa menjalankan tugas tu Terkadang tidak dapat uh, title sebaik baik umat Nah Menyuruh berbuat segala kebaikan Mencegah dari segala kemungkaran Mereka di atas takwa saling bantu membantu uh, Perkataan takwa ni satu perkara yang penting di mana Allah Subhanahu Wa Taala dan juga setiap para nabi apabila memberikan nasihat, memberikan wasiat maka dimulakan dengan takwa. Bertakwa kepada Allah sehingga ianya merupakan perkara yang wajib ataupun merupakan satu rukun di dalam khutbah Jumaat untuk berwasiat atas ketakwaan. Mereka di atas takwa saling bantu membantu. Nah, hatta dalam bila kita nak tulis wasiat anak kita ataupun pasangan kita dan sebagainya maka dimulakan juga dengan dengan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka wasiat bukan hanya tu nak tulis pasal harta dan sebagainya. Wasiat kita tinggalkan untuk ahli keluarga dan anak-anak antara perkara yang paling penting untuk disebutkan adalah takwa dan juga perihal-perihal keagamaan. Mereka di atas takwa saling bantu membantu, mereka terhadap dosa dan permusuhan sangat jauh tidak berkeinginan. Ya. Mereka terhadap alat sangat senang membangunkan membangunkan dan terhadap zakat tidak pernah ketinggalan. Mereka saling berpesan di atas kesabaran wa tawassaw bil haq wa tawassaw dan pada jalan Allah mereka terjun ke medan. Mereka tidak tidak pernah takut mati orang dan celaan yang kerap dilawankan oleh ahli sesat dan kehinaan. Yang ini orang yang ingin mengajak manusia kepada Allah Subhanahu wa taala, orang yang ingin berkhidmat Uh, pada jalan yang Allah Subhanahu wa taala atas sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perlu mengetahui bahawa jalan ini bukan jalan yang mudah untuk ditempuh dan perlu bertegap sedia atas celaan ataupun hinaan daripada orang lain hadas sunnatullah fil kaut yakni para nabi setiap nabi-nabi yang diutuskan daripada zaman Nabi Adam alaihissalam sehinggalah zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak ada seorang pun yang berdakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala berkhidmat untuk menyebarkan kebaikan melainkan mereka perlu bersiap sedia untuk yakni dicaci, dimaki ataupun disakiti dan sebagainya. Maka kalau dia kata dia nak berkhidmat tapi dia tak sedia untuk nak menerima perkara tersebut maka dia pada hakikatnya belum sedia. Pada hakikatnya dia belum sedia La ilaha illallah Dan pada jalan Allah mereka terjun ke medan Mereka tidak pernah takut Makian orang dan celaan yang kerap dilaungkan oleh ahli sesat dan kehinaan Kerana tiada siapa yang menahan dari jalan Allah Atau yang mencela dari membangunkan kewajipan hak Allah kecuali siapa yang ditimpa kemurkaan Allah Yang kesudahannya akan tertarik kepada perpecah belahan dan kerugian Tersungkur dalam kehinaan dan kehancuran Begitu pula tiada siapa mempertaruhkan diri untuk menasihati hamba-hamba Allah dan Allah melainkan telah terdahulu berbuatnya kebajikan dari Allah Subhanahu wa taala berupa kebaikan dan keamanan dengan memperoleh kemenangan dan keridhaan subhanallah ini orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk khidmat agama atau untuk hadir adilis -adilis seperti ini merupakan orang-orang yang didahului oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kebajikan mereka itulah pewaris para Nabi dan Mursalin Para pemimpin wali dan mutaqin sebaik-baik umat Rabbil Alamin Dari kaum mukminin yang dalam ilmunya sebagai para muhaddithin Yang penuh dadanya dengan hakikat iman para salihin Dan ihsan serta yakin para mutaqin mereka berdiri di atas rahasia-rahasia Allah Subhanahu wa taala pada alam mulki dan malakutnya dari berbagai alam termasuk alam kasyaf dan pendedahannya mereka tiada mencapai semua keutamaan ini dan mereka tiada sampai kepada semua martabat ini melainkan dengan kebaikan pengikutan mereka dan kesempurnaan kepatuhan mereka ke jalan yang dipimpin oleh penganjur semua umat yang diutuskan oleh Tuhan Rabbul Alamin sebagai rahmatnya iaitu hamba Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan rasulnya kekasihnya dan kesayangannya Khalil Allah dan pengiringnya, junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, selawat dan salam Allah ke atasnya berserta para keluarga dan kerabatnya, para sahabat dan tabiinya, se pada setiap masa dan ketikanya suatu selawat dan salam yang berterus-berkekalan yang sama dengan berkekalannya Allah Maharaja yang sempurna keisanya, amma ba'd. Nah, disebutkan di sini siapa pewaris-pewaris para nabi disebutkan tentang sifat-sifat mereka, keimanan mereka, keilmuan mereka, kesalihan mereka. Uh, mereka berdiri di atas rahsia-rahsia Allah Subhanahu Wa Taala pada alam mulki dan malakut. Alam mulki, alam yang zahir, alam yang boleh dilihat, alam malakut, alam yang tidak dapat dilihat uh, daripada kalangan jin dan malaikat. Dari berbagai alam termasuk alam kasyf dan pendedahan. Yang ini orang-orang yang diberikan Uh, mushahadah oleh Allah Subhanahu wa taala daripada kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa taala melihat apa yang mata kasar kebiasaannya tidak dapat lihat mereka tiada mencapai ini perkara yang paling penting yakni orang-orang saleh orang-orang alim yang beramal dengan ilmunya orang-orang yang bersungguh-sungguh dalam uh, berdakwah kepada Allah Subhanahu wa taala tidak mencapai segala kebaikan melainkan dengan kesempurnaan penauladanan mereka kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sempurnanya mereka berakhlak dengan akhlaknya Rasulullah. Sempurnanya mereka beradab dengan adabnya Rasulullah. Sempurnanya mereka dalam mengamalkan segala apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga apabila kita sempurna pengikutan kita kepada Rasulullah maka kita akan diberikan ilmu yang tambahan daripada Allah Subhanahu wa taala iaitu wattaqullaha wa Semakin bertakwa Semakin sempurna ketakwaan dan penyikutan kita kepada Rasulullah Maka akan ditambah ilmu daripada Allah Subhanahu SWT Kemudian disebutkan di sini Amma Ba'adu Amma Ba'adu perkataan yang untuk membezakan mukaddimah pendahuluan dengan apa yang ingin disampaikan Adapun sesudah itu Maka berkatalah sang hamba yang fakir ini yang mengaku banyak kelalaiannya dan kesalahannya kini. Yang mengharap keampunan Tuhannya yang maha berkuasa dalam serba serbi. Al-Sharif Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Alawi Al-Husayni. Moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala sahajalah yang dapat mengampuni bagi dirinya dan sekalian datuk neneknya yang terdahulu. Amin. Allahumma amin. Nah, Imam Abdullah bin al Haddad mengatakan Berkatalah sang hamba yang fakir ini Yang mengaku banyak kelalaian dan kesalahannya kini Subhanallah Siapa yang cakap ni? imam Abdullah bin al Haddad Seorang alim, seorang arif, seorang kutub Sentiasa merasakan diri lalai daripada Allah Subhanahu Wa Taala, sentiasa rasa dirinya itu penuh dengan kekurangan. Dan di sini terletak kemuliaan seorang hamba. Semakin dia merasakan dirinya itu rendah, Semakin dia merasakan dirinya hina di sisi Allah Subhanahu wa taala, bukan di sisi manusia. Semakin dia merasa dirinya rendah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya apa? at -tawarru. Sifat tawaduk rendah diri ini adalah perasaan yang kita ada di dalam hati di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sifat tawaduk ni bukan bila kita cakap dekat orang, "Oh aku ni tawaduk. aku tak suka duduk depan, aku tak ni." Lah, hada mahu tawaduk. Tawaduk pun bukan bila orang cakap, "Oh orang tu masya-Allah, dia tawarru lah tawaduk tu perasaan kita kekurangan yang kita rasa dalam setiap perkara yang kita lakukan sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala bila kita rasa kekurangan kita rasa kehinaan di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala maka di situ letak tawaduk. Nah, maka uh, dan kalau kita tengok orang-orang alim orang-orang saleh uh, maka kita akan pelajari sifat tawaduk daripada mereka. Kita tengok tak ada orang alim mungkin dia, dia, orang ada sebab tahu kot tapi dia akan duduk dekat belakang kau sebab memang tempat dia kena duduk depan jadi duduklah depan tapi tak bermakna bila dia duduk depan dia merasakan diri yang paling baik dan itu sepatutnya berlaku setiap mana-mana kita pergi apa apa-apa yang kita lakukan kita merasakan bahawa kita ni yang paling teruk kita tak layak pun untuk nak duduk depan kita tak layak pun untuk mendapat apa-apa penghormatan akan tetapi ianya merupakan pemberian daripada Allah ataupun anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala maka kita tak ada rasa apa-apa kita rasa yang layak untuk memberikan penghormatan adalah Allah yang mendapat penghormatan adalah Allah Subhanahu wa taala yang maha sempurna adalah Allah kita hanya hamba yang tidak ada apa-apa akan tetapi diamanahkan ataupun dianugerahkan dengan perkara-perkara uh, uh, yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka semakin kita merendahkan diri kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala, makin diangkat darjat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala, man Dan terkadang kita kita dengar tentang kisah Sayyid Uwais Al-Qarni, orang yang tidak dikenali oleh penduduk bumi akan tetapi masyhur penduduk langit. Dan Uwais Al-Qarni itu orang yang tidak dikenali oleh penduduk bumi. Kata Nabi SAW, beliau ni kalau bagi syafaat nanti dekat akhirat Akan memberi syafaat mengikut bilangan kabilah mudar Rabi' dan mudar Rabi' dan mudar ni merupakan kabilah yang paling besar Di kalangan kabilah-kabilah Arab Maka Uwais Al-Qarni orang yang tak dikenali tu Tapi disebabkan dia orang yang rendah diri di hadapan Allah SWT Orang yang masyhur di sisi Allah Maka dia diberikan izin untuk memberi syafaat dekat akhirat nanti mengikut Uh, bilangan kabilah uh, Rabi' dan Mudar. Nah, kemudian disebutkan di sini yang mengharap kampunan Tuhan yang maha berkuasa dalam serba-serbi. Al-Sharif Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Uh, Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad memberitahu uh, kabilah keluarganya di, daripada golongan Al-Haddad. Al-Alawi. Al-Alawi merupakan datuk neneknya yang pertama yang diberi gelaran Alawi. Bukan Sayyid Al Alawi sini. Alawi Alawi uh, Alwi Alwi bin Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir kita selalu bila ratib Fatah dalam Ratibul Aqtas ataupun Ratibul Haddad kita baca Ahmad bin Isa Al-Muhajir ini cucunya Ahmad bin Isa Alwi bin Ubaidillah bin Ahmad bin Isa jadi dia orang yang pertama mendapat gelaran Al-Alawi dan kebanyakan sayyid yang berasal daripada Hadramaut semuanya daripada jalur keturunannya Alawi bin Ubaidillah bin Ahmad bin Isa al-Muhajir. Nah. Kenapa disebutkan Alawi ataupun kenapa juga kita terangkan Alawi sebab ada juga di negara-negara lain orang yang dinisbahkan kepada Alawi. Contohnya di sebahagian negara ada dinisbahkan Alawi tapi Alawi itu bukan dinisbahkan kepada orang tapi nama tempat. Jadi diberi gelaran dia Alawi tapi bukan daripada Hadramaut ataupun bukan daripada keturunan Alawi. Dan terkadang perkataan Alawi ini juga membawa, orang akan kalau tak dinisbahkan kepada orang yang betul, kadang-kadang orang ingat ada unsur-unsur uh, -unsur tasyayuh ataupun syiah. Sebab perkataan Alawi setengah negara membawa maksud orang ni mempunyai tendensi uh, uh, tasyayuk ataupun syiah. Dan kita tahu Imam Muhajir Ahmad bin Isa dan juga keturunan yang berada di Hadramut mereka semua berakidahkan uh, Al-Ash'ari iaitu uh, Ahlu Sunnah wal Jamaah dan juga bermazhabkan dengan mazhab Imam Ash-Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Nah, Al-Husayni Berjalur kepada Sayyidina Hussein Moga Allah SWT sahajalah yang dapat mengampuninya Bagi diri ini dan sekalian datuk neneknya yang terdahulu Amin Allahumma amin nah. Dari isi hati yang penuh nurani Ini adalah satu risalah yang mudah-mudahan Dengan kuasa Allah dan keupayaannya ke Keupayaan darinya akan memberikan manfaat Dan suatu pesanan yang mudah-mudahan dengan kelebihan Allah Subhanahu wa taala dan rahmatnya menjadi wasiat. Yang mendorongku untuk menyusunnya ialah kerana tunduk kepada perintah Allah Subhanahu wa taala dan perintah rasulnya. Juga kerana timbul keinginan untuk mencapai janjinya yang besar yang menganjurkan supaya menunjukkan dalil-dalil menuju ke jalan kebenaran, menyeru kepada kebajikan serta menyebarkan ilmu pengetahuan. Naam. Kat sini Imam Abdullah bin Abdul Haddad menyebutkan apa niat dia apa niat dia dalam mengarang daripada kitab ini mudah-mudahan dengan kuasa dan keupayaan darinya akan memberikan manfaat mengharapkan manfaat daripada apa yang dikarang tapi bukan disebabkan keilmuannya Imam Abdullah bin Abdul Haddad tapi keizinan dan keupayaan daripada Allah Subhanahu wa taala untuk memberi manfaat dan suatu pesanan dan mudah-mudahan dengan kelebihan Allah dan rahmatnya menjadi wasiat yang mendorongku untuk menyusulnya ialah kerana tunduk kepada perintah Allah, taat kepada perintah Allah dan perintah Rasul sallallahu alaihi wasallam juga kerana timbul keinginan untuk mencapai janji yang benar yang menganjurkan supaya menunjukkan dalil-dalil menuju kebenaran, menyeru kepada kebajikan serta menyebarkan ilmu pengetahuan. Insyaallah kita stop kat sini dulu insyaallah. Kemudian pada pengajian yang akan datang kita akan bacakan daripada dalil-dalil daripada Al-Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam berkenaan dengan fadilat menyebarkan ilmu ataupun mengajak manusia kepada jalan kebaikan dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala dengan keberkatan Imam Abdullah bin al-Haddad jadikan kita daripada orang-orang yang sentiasa menginginkan kebaikan ataupun menginginkan kebaikan untuk diri kita dan juga diri orang lain dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala tambahkan kebaikan dan manfaat buat diri kita ahli keluarga kita dan anak-anak kita sehingga kita dibolongkan daripada orang-orang as-salih fi khairin wa lutfin wa afiyah wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam rabbil alamin والعفو منكم ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القدر أنثى وذكر ربي وفقنا ورفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأقل أتقياء علما نحظى بالخير ونكفى كل شر ربنا واصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون واقضي عنا ربنا كل قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفا وعلى الصحب المصابيح الغرى اللهم أهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والعفو منكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته كل <applause>